Cluster, sono stati. Sì, io lo Vai, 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 vai. Siamo là adesso. Siamo da fare. Vedi tu? Alla tas. Kasih habis. Ke atas ya? Ya, ke atas. Atas. Sini, pintu aku, Vi. Masuk. Dekat atas. Ini depan pintu kau aja, Di. Kas, bela. Aduh, ke atas bawah. Kau kena kasih tak. Bilang. Exploded 2-0, good copy. Cluster strike away. Got gas inbound. Safe zone relocated. Ada cluster lagi, kau kasih depan. Yes. So, kita standby depan ya? Aku main atas, kau main bawah. Wal, kau ikut. Wal, jangan ikut aku. Baik. Tak ada refund sini tembak. Yang tembak apa sini? Trick kan ni kan? Parah lah kau ni. Parah lah tu. Parah eh. Tak susah.